أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فحكنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فحكنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبي والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقهوا قولنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالمسلمين والمسلمات إخوانا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah Alhamdulillah thumma Alhamdulillah. Segala puji dan pujian dari Allah subhanahu wa ta'ala, segala salam dan selawat kehadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, Habibullah, Nabi yang diutuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyempurnakan agama Islam ini, Nabi yang diutuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk membawa segala risalah-risalah kebenaran, Nabi yang diutuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutuskan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu illa rahmatan lil alamin, kecualilah untuk memberi rahmah kepada seluruh alam, lil alamin. Muslimat yang dihormati sekalian, apa kabar semua? Kaifa halukum? Nahnu bin khair walhamdulillah. Muslimat yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita dapat berkumpul pada sama-sama pada hari yang penuh barakah ini. Kita dapat berkumpul dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala telah membuka hati dan langkah-langkah kita untuk pergi menunaikan solat fardu subuh berjemaah. Allah subhanahu wa ta'ala telah membuka langkah dan hati kita untuk mengizinkan, untuk membenarkan hati dan langkah-langkah kita menuju ke rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala telah membuka hati-hati kita, minda-minda kita, mata kita, mulut kita, pergerakan kita dan sebagainya biiznillah ta'ala. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala kita dapat bersama-sama untuk memperdengarkan sedikit kuliah, untuk memperdengarkan sedikit santapan rohani, untuk memperdengarkan ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala, untuk memperdengarkan akan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana inilah yang ditinggalkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitabullah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah aku tinggalkan taraktu fikum amrayn, telah aku tinggalkan fikum kepada kalian amrayn, dua perkara.
lan tadillu, kamu tidak akan sesat. Lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kita tidak akan sesat buat selama-lamanya, forever and ever, selagi mana kita berpegang kepada dua perkara ini, kitab Allah Al-Quran, ya, sebagai kalamullah, Al-Quran yang bertindak sebagai kalamullah, yang memberi kepada kita akan pedoman, nasihat dan juga panduan yang berguna di dunia wal akhirah. Dan juga yang kedua adalah hadis Nabi, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, insya-Allah sama-sama untuk kita menyambung pengajian kita fil kitab Manhaj Hidup Orang Beriman dalam bab yang kedua, muka surat yang ke-38. Ya, pada minggu-minggu yang sudah kita buat sedikit murajaah, sedikit ulang kaji. Pada minggu yang lepas kita telah memperbahaskan akan adab-adab menuntut ilmu, adab-adab seseorang penuntut ilmu ketika menuntut ilmu bersama guru dia. Adab-adab yang mana seorang talibul ilmu wajib untuk ambil berat, wajib untuk titik beratkan, wajib untuk mengambil sedikit pedoman akan beberapa perkara. Ala lan tanalul ilmi illa bisittatin, menurut kitab Ta'lim Ta'lim, ala ingatlah kalian, lan tanalul ilmi, kita tidak akan dapat ilmu, kita tidak akan masuk ilmu dalam diri kita, kita tidak akan mendapat ilmu yang diberikan oleh guru-guru kita, kita tidak akan diberkati ilmu-ilmu kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala jikalau 6 illa bisittatin, kecuali dengan 6 perkara. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ibu bapa yang dihormati sekalian, apakah 6 perkara itu? Sedikit murajaah. Yang pertama, zakain, seseorang penuntut ilmu itu mestilah sentiasa cergas. Tidak boleh seseorang penuntut ilmu, kan, anak-anak kita pergi ke sekolah dengan keadaan yang tidak sihat, kan, kita tuntut ilmu dalam keadaan yang tidak selesa kepada kita. Zakain. Yang kedua, wahirsin, wahirsin, hendaklah kita sentiasa bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmu. Yang ketiga, wabulghatin, bulghatin, bekalan-bekalan yang cukup ketika kita menuntut ilmu. Zakain, wahirsin, wabulghatin, wa irsyadi ustazi, dan kita menghormati akan guru-guru kita, petunjuk guru, seseorang guru di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir sementara itu adalah tuliz zaman. Menuntut ilmu ini, muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, tidak boleh dalam keadaan yang singkat di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaklah kita mempelajari, kan, ilmu itu dalam masa yang panjang. Tuliz zaman, kita belajar. Kalau kita ambil diploma 3 tahun, kalau kita ambil degree mungkin 4 tahun, 5 tahun, Kalau kita ambil master mungkin 2 tahun, kalau kita ambil PhD mungkin setahun 2 tahun. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala ini yang memerlukan kepada kita, talibul ilmi minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu kalian ketika minal mahdi, ketika di dalam buayan. Nabi kata, maksudnya apa? Maksudnya ketika kita berumur kecil lagi, ketika mana kita masih lagi kanak-kanak, kan, kita tuntut ilmu ilal lahdi, sehinggalah kita bertemu, sehinggalah Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat nyawa kita, sehinggalah Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan kita, sehinggalah kita bertemu liang lahad, ilal lahdi, lahad, liang lahad. Itulah digambarkan tempoh masa kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, anak-anak kita kalau nak datang untuk ilmu silakan. Kalau
ya, isteri kita, suami kita kan nak tuntut ilmu, silakan. Jangan malu untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana lianna yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illah, Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengangkat darjat-darjat orang-orang yang berilmu, yang bertakwa di kalangan kamu dengan beberapa darjat. Ingat muslimin dan muslimat rahimakumullah, inilah ganjaran orang-orang yang sentiasa mendekatkan diri dia kehadap majlis-majlis ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah ganjaran-ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan mengangkat darjat kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memuliakan kita di sisi manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala menjanjikan, ya raja'u talibul ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarja'. Seseorang penuntut ilmu apabila dia keluar daripada rumah dia, daripada kediaman dia, ya, sebentar tadi kita daripada rumah kita kan, kita bangun pagi, kita melangkah kaki, kita start motor, kita start kereta kan, kita pergi ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, ke masjid ini, lalu dikira pahala kita dengan niat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, wa huwa fi sabilillah. Kita mendapat ganjaran orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai bila tuan-tuan? Sampai bila kita mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Hatta sehingga ya raja', sehingga kita pulang ke rumah kita. Sekejap lagi kan, sekejap lagi sekarang 6.50. Mungkin kuliah ini akan berakhir sekitar 9 pagi, 10 pagi. Boleh kan? Nak habiskan satu bab lagi. Boleh kan? Ada makan ya sekejap lagi? Ada ramai ini, makanan kena cukup. Kan? Kita kena sampai habis kuliah kita sebentar lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala, muslimin dan muslimat, mengira pahala kita berada di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah ganjaran-ganjaran orang-orang yang sentiasa beristiqamah, orang-orang yang sentiasa bermujahadah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Pada muka surat yang ke-38, adab-adab seseorang yang bergelar guru. Ya, dalam kitab Manhaj Hidup Orang Beriman, guru mempunyai beberapa tugas. Guru ini muallim, murabbi, kan? Guru ini mempunyai beberapa tugas. Di antaranya hendaklah sentiasa menunjukkan sikap kasihan belas kepada para pelajarnya dan meletakkan mereka pada tahap anak sendiri. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, dalam hal ini kita semua ni terutamanya saya yakin dan percaya, mungkin ramai di kalangan kita yang berada di dalam masjid yang penuh barakah ini adalah seorang guru, seorang guru sekolah menengah mungkin, seorang guru sekolah rendah mungkin, seorang guru yang berkhidmat di madrasah mungkin, seorang guru yang berkhidmat di mana-mana. Asalkan muslimin dan muslimat, hendaklah kita yakin bahawasanya kita semua ni adalah seorang guru. Percaya ataupun tidak, believe it or not, kan? Kita ni adalah guru. Kalau tidak kepada orang lain, kita adalah guru kepada diri kita sendiri. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, kita adalah guru kepada diri kita sendiri, yang membawa diri kita ke arah kebaikan atau keburukan. Kan? Kalau berada di rumah, seorang suami adalah ketua keluarga, merupakan seorang guru. Sebab untuk mendidik, mentarbiah, untuk mentaklim ahli keluarga dia. Seorang ibu adalah ketua juga. Apabila mungkin suami tiada di rumah, pergi bekerja dan sebagainya, tanggungjawab untuk mendidik, mentarbiah dan sebagainya terletak kepadanya. Seseorang anak, kan? Kalau bukan ketua,
Kalau bukan guru untuk orang lain, mungkin dia adalah guru kepada diri dia sendiri apabila dia sudah besar dan dewasa. Pendek kata, ala kulli hal, kita semua ni muslimin dan muslimat adalah seorang guru yang bertanggungjawab untuk membawa diri kita, diri ahli usrati kita, ahli keluarga kita untuk ke arah tujuan kebaikan. Ya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Dan tolonglah muslimin dan muslimat, ya, tolonglah ke arah mengejar kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala di atas segala perkara kebajikan dan perkara yang menuju ke arah takwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan janganlah ta'awanu, janganlah kita tolong menolong di atas perkara alal ithmi, perkara-perkara yang keji, yang buruk, yang jahat, wal udwan, dan yang bermusuh-musuhan. Ya. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, tanggungjawab kita seorang guru, tanggungjawab kita sebagai seorang ketua, tanggungjawab kita sebagai seorang yang membawa diri kita ke arah kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam perjalanan untuk menuju ke arah tauhid Allah Subhanahu wa ta'ala, di dalam perjalanan untuk membawa diri kita, keluarga kita dan masyarakat kita ke arah mendekat taqarrubillahi ta'ala, mendekatkan diri kita kepada Allah, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaklah kita menjauhi akan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian, dalam menuntut ilmu, terutama kepada anak-anak kan, ibu bapa semua, dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala ini, hendaklah kita menjauhkan akan diri kita daripada sebarang sifat-sifat mazmumah, kan, kepada sifat-sifat yang mahmudah, daripada sifat yang buruk kepada sifat yang baik. Tidak boleh mencampurkan urusan-urusan yang lara di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam satu kisah yang saya acap kali saya ceritakan, ketika mana Imam Asy-Syafi'i kan bertemu dengan salah seorang guru di Al-Waqi', kan, kenapa wahai guruku, kenapa ilmu tidak masuk dalam mindaku, ya, dalam sanubariku. Lalu imamnya berkata kepada Imam Syafi'i, dalam menuntut ilmu itu, li'anna al-ilmu kal-nur, ilmu itu adalah cahaya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa nurullahi la yu'talil 'asi, dan ilmu Allah itu, cahaya Allah itu tidak akan masuk kepada orang-orang yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak-anak, tuan-tuan, ibu bapa yang saya hormati sekalian, dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala ini, hendaklah kita menjauhkan, terutamanya kan anak-anak kita kan. Saya pun kan jaga budak-budak dekat asrama kan, kita pun cikgu juga kan. Bila mana pelajar ni kan dekat sekolah, dia khusyuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi cuba kita lihat muslimin dan muslimat, saya berpesan untuk diri saya dan diri tuan-tuan, bagaimana mungkin seseorang anak itu, talibul ilmi itu, pulang ke rumah masing-masing lalu didedahkan dengan pelbagai ancaman-ancaman keduniaan, dengan ancaman-ancaman ukhrawi. Apakah contoh ancaman-ancaman itu? Handphone kan, diberinya handphone boleh, tak ada masalah, tapi satu kajian dibuat, suatu kesalahan yang paling besar ibu bapa memberi handphone kepada anak-anak apabila dia membiarkan anak-anak itu keseorangan dekat rumah dengan handphone dia. Allahu Akbar.
Kajian dibuat dekat Google, saya baca. Saya lupa nama penulis kajian itu. Kajian dibuat, kesalahan terbesar. Bukan saya kata, muslimin jangan marah kat saya, jangan marah dekat saya. Kajian terbesar dibuat oleh oleh cendekiawan Malaysia. Kesalahan terbesar ibu bapa adalah membiarkan anak-anak dia berseorangan di dalam bilik dengan handphone di tangannya. Allahu Akbar wa na'udzubillah. Sebab apa? Kita yakin dan percaya internet sekarang ni 1 gig kerajaan bagi setiap hari, free kan? Kalau tak ada data sekalipun kan, dia boleh redeem point dekat internet. Dia boleh pakai wifi internet rumah. Dia boleh share hotspot dan sebagainya kan? Apatah lagi bersama dengan rakan-rakan, lebih-lebih lagi na'udzubillah dengan kawan laki dan kawan perempuan. Allahu Akbar, muslimin dan muslimat. Kesalahan terbesar kita mendidik anak-anak kita dekat sekolah, insya-Allah guru mendidik dengan baik dan sebagainya. Sebab kita menyerahkan seseorang talibul ilmi. Pada bab yang minggu lepas saya telah membahaskan tentang seseorang penuntut ilmu, talibul ilmi wajib menyerahkan jiwa raga dia di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan anak-anak kita dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, insya-Allah dekat sekolah anak-anak dididik daripada pukul 7 pagi sampai pukul 1 petang mereka pulang. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, hampir 6 jam mereka dididik di alam persekolahan PNP rasmi sekolah. Kalau yang duduk asrama, mungkin sebulan sekali parent akan berjumpa dengan anak-anak dia ketika outing ataupun balik wajib dan sebagainya kan? Jadi muslimin dan muslimat, apabila anak-anak ini berada dekat rumah kan, terutamanya pelajar-pelajar yang menghafal Al-Quran kan, ramai orang risau hari ini muslimin dan muslimat. Saya adalah tenaga pengajar dekat Madrasah Tahfiz. Saya tahu keadaan ini. Ramai pelajar ibu bapa yang risau anak-anak dia kan tak ambil SPM kan. Ramai yang risau tak ada diploma, degree dan sebagainya. Tetapi akan berapa persen kita yang amat risau anak-anak kita tidak memahami Al-Quran kan? Berapa ramai di kalangan kita yang tidak merisaukan diri keluarga kita, diri suami dan isteri kita, diri anak-anak kita yang tidak pandai membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Yang tidak risau membaca Al-Quran. Saya ada seorang anak murid yang berumur hampir 45 tahun yang belajar Al-Quran dengan saya. Alhamdulillah kan? Sudah ada kerisauan di dalam diri dia akan kepentingan menuntut ilmu Al-Quran, ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita wajib belajar Al-Quran. Sebab apa? Dalam solat kita baca Al-Fatihah, dalam solat kita baca surah, dalam solat kita membaca zikir-zikir dan sebagainya. Lalu dan kita wajib muslimin dan muslimat wajib mempelajari ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran kan, cara bacanya, tajwidnya kan, kalau kita advance lagi dengan tafsirnya, kalau kita mampu lagi dengan ilmu banyaklah ilmu nansah wa mansuh dia, ilmu tafsir dia dan sebagainya. Kita wajib untuk mempelajari ilmu Al-Quran, ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu anak itu tadi yang daripada sekolah pulang pada pukul 2 petang, yang telah diasuh, dididik, ditarbiyah, dita'alim oleh guru dia tadi ini, lalu pulang ke rumah, melangkah pulang ke rumah, meletakkan beg, kemudian mencapai perkara pertama yang saya yakin dan pasti anak-anak kita capai adalah handphone kan? Adalah handphone kan? Yang mana banyak benda-benda dia cek WhatsApp dulu. Siapa WhatsApp aku tadi? Allah. Dia cek dulu WhatsApp. Dia tak cek solat zuhur dulu untuk solat dulu. Dia tak cek untuk berkhidmat pada parent dia, pada ahli keluarga, ibu bapa dia dulu.
lalu dia mencapai perkara dunia yang pertama, mencapai handphone dahulu, lalu dia chatting Facebook, Instagramnya. Muslimin dan muslimat, banyak kan perkara-perkara yang munkar yang lahir kesan daripada keburukan handphone, TikTok kan. Apa ramai di kalangan anak-anak kita yang kita tidak perasan. Sebab kita mungkin orang tua, kita tidak tahu akan teknologi. Mungkin, saya minta maaf, mungkin lalu anak-anak ini tadi creates, dia cipta account TikTok dia, Instagram dia kan, dia uploadnya gambar kan. Sampai baru-baru ni waktu musim PKP itu wujud satu isu tentang apa? Agama baru daripada Instagram. Allahu Akbar. Agama baru, agama K-pop dipanggil. Kalau nak masuk agama tu kena syahadah dulu. Syahadah dia lah, bukan syahadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Kafir. Allahu Akbar. Kita tidak memantau akan pergerakan anak-anak kita. Inilah kita yang bertindak sebagai seorang guru, sebagai seorang ibu bapa, sebagai seorang muallim, murabbi, kan, bertanggungjawab untuk memastikan anak-anak kita, ibu bapa apabila telah serahkan kepada guru, anak dia pergi ke sekolah rendah, sekolah menengah, diserahkan anak kepada guru di sekolah, lalu ibu bapa seolah-olah melepaskan kesemua tanggungjawab kepada guru. Lalu guru-guru kini, hari ini guru terbeban dengan pelbagai bebanan yang melampau. Kena mengajar anak-anak, kemudian kena maki, kena marah dengan ibu bapa. Jadi muslimin dan muslimat, saya ingin share satu kisah. Satu kisah daripada saya sendiri. Daripada saya sendiri. Saya sekolah rendah dekat SK Jalan Datuk Palembang, Bukit Baru, Melaka. Kan, tahun 1990-an dulu. Umur saya hari ini 35 tahun. Masuk 36 tahun. Kan, waktu saya sekolah rendah, saya ingat nama cikgu tu, Cikgu Zubaidah nama dia. Tak tahulah dah arwah ke belum. Kan, kalau ikutkan umurnya memang sudah tua lah. Kalau ikutkan tahun ni, umur dia mungkin dah hampir 90 lebih. Kan, mungkin masih hidup insya-Allah, ataupun telah meninggal dunia. Nanti kita sedekah Fatihah untuk dia. Saya tak siap kerja matematik kan. Balik rumah biasalah, ibu bapa niaga kan, kita orang niaga kan, tolong ibu dan sebagainya. Kemudian kerja rumah tak siap. Sampai sekolah, dulu cikgu saya tampar muka saya. Tampar, ingat lagi pipi sebelah kiri kan, tampar. Balik mengadu ke ayah. Ayah pula warden, ayah pula cikgu, Ustaz Denan dekat sekolah Mozaik Said Muzaffar Shah. Ayah saya warden kan, dekat sekolah menengah Said Muzaffar Shah ke atas bukit tu, ke Aikro kan. Beritahu ayah, abah tadi kat sekolah cikgu tampar. Berapa kali cikgu tampar? Sekali. Ayah sambil rotan libas buntut saya. Allahu Akbar. Kan, guru murabbi kan, dia marah tu ada sebab. Dia marah tu sebab saya kan, sampai ke hari ini saya tak pernah report apa-apa pada ayah saya lagi. Kan, takut kena libas lagi, takut kena tampar lagi dengan mak kita kan. Alhamdulillah saya jadi orang kan lepas tu kan. Jadi muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, hendaklah seseorang guru itu menunjukkan sikap kasihan belas kepada anak murid dia. Dia tahu anak murid yang datang kepada gurunya itu, mereka ini seperti kain kosong kan. Mereka ini tidak mengetahui akan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak mengetahui akan ilmu-ilmu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu seseorang guru itu, kita semua ni guru muslimin dan muslimat, semua bebanan ditanggung oleh kita semua, bukan hanya kepada guru sahaja, tetapi sebagai seorang ibu bapa, kita wajib mengambil akan bebanan tanggungjawab untuk mentarbiah. Bukan sahaja mentarbiah muslimin dan muslimat, akan tetapi untuk mentaklim juga kan, untuk mentarbiah ni didikan tarbiyah kan. Ta'lim ni mengajar saja kan, macam saya hari ni ta'lim je, mengajar saja
Kalau tarbiyah, itu guru-guru yang dekat asrama kan, yang mentarbiah akhlak jiwa anak-anak kita supaya berdikari, supaya berdisiplin, mengikut akan segala perintah-perintah undang-undang sekolah yang tidak bertentangan dengan syariah Islam dan juga ketetapan daripada pihak pemerintah. Dan meletakkan mereka pada tahap anak sendiri, ya. Guru itu wajib untuk meletakkan pelajar-pelajarnya sebagai dianggap sebagai anak sendiri. Sebab apa? Sebab apabila kita menganggap